Assalamualaikum, saya Rahimah binti Mak Said daripada Pusat Masakan Serai Wangi akan membuat demo bahulu. Kuih tradisional kita ialah bahulu ya. Bahulu pecah lapan ataupun bahulu cermai pun boleh. Dengan kalau bahulu pecah lapan, acuan dia besar sikit, dan bahulu cermai acuan dia kecil-kecil. Bahan-bahan yang digunakan ialah tepung gandum, gula, telur dan esin vanila. Dimasukkan di dalam bekas yang ikut sukatan ya. Satu telur, satu gula, satu tepung. Resepinya ya. Bermula, masukkan telur dahulu. Satu mangkuk telur, satu mangkuk gula. Mesinnya sampai gede. Pada tempat untuk masukkan esen vanila ya. Okey, ni acuan yang telah dipanaskan. Kena isi. Sapu dengan minyak kelapa ya. Acuan yang telah disapukan minyak kelapa, masukkan di dalam oven supaya dia panas. Dah cukup panas, kita masukkan ya. Ini bahulu pecah lapan pula ya. Okey, kemudian kita masukkan. Keluarkan daripada oven dan kita susun dia ya. Ni dah jadi. Satu yang kecil ni ialah bahulu cermai dan yang ini ialah bahulu pecah lapan. Bahan-bahannya semuanya sama ya. Okey, inilah hasilnya ya daripada Pusat Masakan Serai Wangi. Hari ini belajar ialah kuih tradisional kita ialah kuih bahulu. Ini bahulu cermai dan bahulu pecah lapan. Sekian, terima kasih. Kita akan jumpa lagi akan datang.